Assalamualaikum, hai semua, apa khabar? Nama saya Cuci. Hari ini saya akan main game Roblox yang bertajuk Ball and X. Okey, sebelum kita mulakan video ini, jangan lupa like, share dan subscribe. Kita pergi ke video ini sekarang juga. Ini macam game getting over it, cuma ini Roblox. Itu. Allah. Okay. Sikit ni bila ni. Allah. Okay. Ya. Bukan. Alamak. Jangan ni. Hup. Bagi tu. Eh, boleh sama. Dia tukar warna ke? Saya nak tukar ni. Eh, ni saat ni hijau. Sain. Hijau. Saya nak tukar hijau. Tukar warna. Tukar warna. Saya tak tahu lah. Okay, nice. Allah. Kembalik. Aduh. Masa saya kena. Ah, ni. Pertak macam tu. Aduh, daripada adik. Bukan. Boing. Buat putaran. Oh my god, ramai. Ah, tidak. Tengok skill saya. Oh, tanya. Tak nice. Oh my god. Alamak, dah apa ni? Okay. Baik. Okay. Oi. Ah, licin. Oh, wah, makin teruk dah. Tak dapat dah. Oh, wah. Tak apa macam. Yung. Oh, wah, licin. Sama-sama. Oh, makin teruk. Makin tu belakang. Ya. Eh, ni apa ni? Eh. Oh, empat. Ija. Sabar. Ya. Oi. Okay. Oh, nanti ya. Jom. Bukan, jom sangat. Okay. Lagi sekali dia tak ajak dia susah dia punya fizik hammer je. Why bukan ok atas lagi. Allah dah yang buat dah yang jadi boleh baik tak bukan maybe tak tahu. Nice. Atas eh. Jangan tipu. Nak apa yang lain. Ah, takut. Siap. Oh, nice. Oh, kita lah. Jangan. Okay. Okay, dia jatuh. Kalau tiba-tiba boleh tiba hammer ni. Hammer ni boleh jatuh. Okay. Bukan. Ada dia dekat sangat. Saya nak ada hammer. Okay. Slow. Dia menantunya. Okay. Point. Sikit. Risau ni. Sikit. Okay, ada apa? Oh, jangan jalan. Tengok salah jalan.
Besok nak pergi shopping. Oh, jangan. Okay, oi bye. Oi. Wah ni. Kau lompat ke? Tau. Okay. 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 Tak masak. Sikit. Yuk. Memang. Pergi belakang tak? Tak. Dah okey lah tu. Hammer ni beritahu tak? Dah okey lah tu. Oh. Oh, gitu. Oh, nice. Okay. Oh, memang. Ya. Poing. Okay. Ya. Allah. Apa? Tak balik. Lagi teruk. Aduh, hammer je. Okay, hammer kat X je tu macam kap. Aduh, sabar je dah. Sabar. Dia dah banjir ini. Bukan. Tak. Macam turun tu je. Tapi je. Okay. Okay. Oh, sabar. Bukan. Dia punya jauh je. Kepijik je. Kan saya nak buat lompat saya tak sikit. Saya tarik. Okay. Wah, ini saya. Okay. Oh, agak susah. Itu ya tengah. Bukan. Oi, seram. Bukan. Patah balik. Depannya lagi. Ya. Ya. Oh, okay. Cepat. Baik. Okay lah tu. Alhamdulillah. Okay, nice. Poin. Okay. Yung. Angin. Okay. Ambil. Sikit takut terlalu sakit hati terlajak. Okay. Oh, kerja tu ni mesti patah balik ni. Aduh. Ya. Oh, jangan. Okay, ni kena risau ni. Kena risau. Ni kena risau. Ah, lagi. No. Aduh, kapak ni. Kapak makin jauh kan. Tidak. Ngam-ngam masuk. Aduh. Asyik. Bro. Okay, thanks for watching semua. Jangan lupa like, share, subscribe. Ada kekurangan ke apa ke, boleh komen. Dan saya, it's me. Kita jumpa lagi. Bye.